Giat Mara Perak menghasilkan 1,783 set peralatan pelindungan diri atau PPE untuk disumbangkan kepada petugas besar hadapan kesihatan di negeri itu. Pengarah Giat Mara Perak Dr. Ismadi Ishak berkata, inisiatif itu membabitkan usaha 19 petugas Giat Mara di Parit Buntar, Bukit Gantang, Bagan Serai, Gerik serta Gopeng bersama 47 usahawan lepasan institusi itu dalam bidang jahitan dan pakaian. PPE dihasilkan itu dihantar ke hospital terpilih di negeri itu iaitu Hospital Teluk Intan, Hospital Raja Permaisuri Bainon, Hospital Sungai Siput dan Hospital Gerik selain daripada pertubuhan bukan kerajaan atau NGO Medical Meatbuster Malaysia. Ismadi berkata, projek bermula 23 Mac lalu itu menggunakan semua bahan disediakan oleh pihak hospital dan NGO manakala Giat Mara menjadikan kepakaran dalam bidang jahitan.